Okay, perasaan Aman bila dah selesai untuk malam ni Music 33. So Aman rasa sangat-sangat lega. Sebab sebelum ni Aman agak pressure sikit, sebab kita nak kena fokus on vocal and then kita nak kena jaga kesihatan kita. So bila dah lepas perform dekat semi final Music yang K33, so Aman rasa sangat-sangat rasa lagi bebas lah, rasa macam tak ada bebanan tu lah. Aman rasa tak ada apa yang ralat, tapi Aman setahu Aman akan memberikan setiap performance Aman sentiasa dalam macam 80%. Okay, bagi Aman tiga lagu yang agak hebat dalam Music 33 ni, iaitu first Misha Omar, and then second Hajat, dan juga Lulu. Selagi nyawaku masih ber-